Yeah, I'm a bad guy, ain't no holding back guy. It's don't hard to breathe, guy. But that's alright. I'm the bad guy. Whoa. Duh. Susah sedikit. Insane. Dia paling senang easy, normal, hard, insane, and impossible. Impossible paling susah. Jadi aku pakai baju ni, rompuyo. Aku pakai baju ni buat baju ni dulu. Aku paling suka pakai baju ni. Kalau korang tengok cerita aku macam mana, tengok dia pukul lah pula. Susah lah. Alah, kita kalah lah guys. Sikit punya orang tu guys. Okay, aku minta dia lah. Minta, nak cakap apa, tak perlu nak cakap minta dia. Kita fokus pada game guys. Susah ni. Korang tengok shuriken, kan mati dah. Baru nak tunjuk shuriken, tak apa. Kita cuba kali ni. Korang tengok shuriken aku ni, apa jadi nanti. Fuck. Mantap, abu. Sing, sing. Bantai lagi diorang. Mungkin hanya 20 lawanan kot aku tunjuk. Sebab aku pun tak boleh lama sangat buat video ni. Perfect guys. Kita mana? Bagi satu perlawanan aku akan tunjuk. Orang pun main lagi ni. Best memang best. Bagi korang aku tak tahulah. Kita lawan tournament. Sekejap. Main apa lah. Ini perlawanan last. Jadi korang jangan lupa subscribe, like and share video ni. Ini paling senang guys eh? Sebab dia normal. Bagi aku paling senang lah normal. Sebab aku dah level 9. Tengok lah lawan. Oh ya. Lawan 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 lagi. Emang bos tak mampu lagi. Ini normal pun kuat ni. Kita bagi chain je guys. Sebenarnya mari kita round kedua. Kita akan habis. Okay, sampai di sini saja video kali ini. Okay, korang jangan lupa like video ni, subscribe and share video ni kat kawan korang. Okay.